Ja. Jo. Hola. Pak Gul, kami belum mandi guys. Dan, woi, Helen, di sini kan? Kalau dong ke gimana? Asik. Mana Uncle Bal? Bikin rumah dulu. Astaga. Si Jamal? Baking dulu dia sama Mang Ramah. Uncle dah ke mana kak? Dia proses balik. Idelah ke bapak. Pergi fogging si Jamal. Si Jamal melaut sampai. Punya ramai.